Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita nak teruskan dengan latihan daripada latih diri 90.10. Jadi kita sedang buat soalan nombor 1. Okay. Jadi soalannya, di dalam sebuah dewan peperiksaan, Major Daniel, Darwin dan Cindy masing-masing berada pada kedudukan A, B dan C. Okey, catatkan dulu. Daniel berada pada, mungkin sini Daniel duduk di A, Darwin duduk pada B, dan kemudian Cindy terletak pada C. Okey, ini sesuai. C, Cindy. Yang membentuk segitiga seperti rajah di sebelah. Jarak di antara meja Daniel dengan Cindy ialah 10 meter. Meja Daniel dengan Darwin ialah 4.027 meter. Manakala meja Darwin dengan Cindy ialah 6.575 meter. Buktikan bahawa jumlah sudut perdalaman bagi segitiga yang terbentuk ialah 180 darjah. Jadi apa kita kena buat? Kita kena cari setiap sudut di sini dan kita campurkan. Jadi, okay, disebabkan maklumat pertama yang kita ada ketiga-tiga sisi dan tak ada satu X sudut pun yang kita ada, kita kena gunakan formula cos. Dan cikgu akan tukarkan formula cos ini kepada subjeknya supaya menjadi cos A. Okay, jadi, pertama cikgu pindah negatif 2BC cos A. Jadi, akan jadi 2BC cos A sama dengan B kuasa 2 tambah C kuasa 2 tolak A kuasa 2. Dan kemudian cos A adalah B kuasa 2 tambah C kuasa 2 tolak A kuasa 2 per 2BC. Jadi yang mana A, B dan C? Ikut keadaan. Maksudnya dia tak ada kaitan dengan A, B, C yang ini. Jadi ikut keadaan, maksud cikgu ialah sudut mana yang kamu nak cari dulu. Sudut mana yang kamu nak cari menggunakan formula ni. Jika kamu nak sudutnya sudut di A, jadi 6.575 ini adalah nilai A. Jika kita nak dapatkan sudut pada B, jadi 10 itu adalah nilai A. Jadi cikgu akan buat yang itulah. Jadi cikgu akan gunakan, cikgu nak tahu nilai theta ni dahulu. Jadi jadi itu akan jadi cos theta. Cos theta sama dengan B dan C. Jika yang ini 10, ini adalah A, jadi B dan C mana-mana salah satu saja. Okey, jadi kita akan dapat, kita gunakan contohnya B, yang ini C. Iaitu 4.207 kuasa 2 tambah C iaitu 6.575 kuasa 2 tolak 10 kuasa 2 bahagi dengan 2 darab 4.207 darab 6.575. Jadi untuk yang ini kita akan cari nilai di atas. Okey, jadi sebabkan nombor bawah ni complicated. Complicated dari segi apa? Bila kita darab, kita dapat banyak decimal. Jadi cikgu takkan salin satu-satu. Jadi apa kita buat? Kita salin semua untuk yang atas, iaitu 4.207 kuasa 2 tambah 6.575 kuasa 2 tolak 10 kuasa 2 tekan sama dengan. Dan kemudian kamu tekan bahagi satu persatu. Kamu tekan bahagi 2, tekan sama dengan, bahagi dengan 4.207 sama dengan, dan bahagi dengan 6.575 tekan sama dengan, kita dapat negatif 0.70623. Dan tanpa menyalin, dia akan dapat setepat-tepatnya. Jadi apa kita nak buat untuk mendapatkan nilai theta, apakah nilai sudut dia? Kita tekan shift cos. Shift cos. Shift cos, dia akan menukarkan nombor kepada nilai sudut, iaitu
kita bagi sekurang-kurangnya dua tempat perpuluhan, iaitu 134.93. Okey, jadi dalam kes ini kita kena amat berhati-hati kerana dia nak suruh buktikan bahawa jumlah sudutnya adalah 180. Jadi kalau nilai yang pertama ni kita bagi dalam dua tempat perpuluhan, semua nilai yang lain kita kena bagi dalam bentuk dua tempat perpuluhan juga. Okey, jadi darjah. So, adakah kita akan menggunakan formula ini untuk setiapnya? Boleh. Okey, boleh menggunakan ataupun nanti kita boleh juga menggunakan formula C. Tapi untuk kali ini cikgu nak gunakan formula cost semua sekali. Sebab formula cost ni perlu banyak latihan. Okay. Jadi seterusnya cikgu tandakan di sini sebagai X. Jadi cikgu kata cost X. Cost X sama dengan, jadi bila di sini sudutnya depan ini adalah nilai A. Jadi kita akan kata 10 kuasa 2 tambah 4.207 kuasa 2 tolak 6.575 kuasa 2 bahagi dengan 2 darab 10 darab 4.207. Jadi kita nak dapatkan nilai X. Sama juga proses yang kita nak buat tadi, iaitu 10 kuasa 2 tambah 4.207 kuasa 2 tolak 6.575 kuasa 2. Dan kita bahagi 2, kita bahagi 10. Dan kes ni kita boleh bahagi 20 terus tadi lah. Dan kemudian kita bahagi lagi dengan 4.207, kita dapat 0.88505 dan seterusnya. Dan tekan shift cos untuk menukarkan daripada nombor tersebut kepada sudut, iaitu kita dapat 27.74 darjah. Dan sudut ketiga, sudut kita labelkan P lah. Okey, jadi cos P sama dengan sini A, B dan C. 10 kuasa 2 tambah 6.575 kuasa 2 tolak dengan 4.207 kuasa 2 per 2 darab 10 darab 6.575. Okay. Dan kes ini ialah 10 kuasa 2 tambah 6.575 kuasa 2 tolak 4.207 kuasa 2. Yang ini kita boleh bahagi terus dengan 20 dan kita bahagikan lagi dengan 6.575. So kita dapat naik 0.954 dan seterusnya. Jadi kita tekan shift cos, kita dapat 17.33. Itu kalau pembundaran kepada dua tempat perpuluhan. Jadi bila kita campurkan, jadi kita campurkan X tambah theta tambah P, iaitu 134.93 tambah 27.74 tambah 17.33. Kita dapat tepat 180 darjah.